Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini video yang seterusnya tentang apa yang telah saya buat. Video sebelum ini tentang video pembukaan sekolah, dan saya dapati ada beberapa kesilapan SOP sedikit tentang susun atur murid kelas. Namun telah pun saya betulkan pada 15 Julai yang lalu, dan saya telah pun buat video audio sebenarnya, video tapi video audio berbentuk percubaan, video audio percubaan yang telah pun saya rakam sebelum ini untuk melihat kejelasan suara saya. Sebelum ini saya sudah pun memperbaiki teknikal suara saya lah, berkenaan tidak jelas beberapa kali video saya sebelum ini. 2-3 video saya, suara saya tidak tenggelam, tidak jelas, dan saya sudah memperbaiki, dan saya buat satu video percubaan audio saja, dan alhamdulillah sangat-sangat jelas. Dan alhamdulillah ya, ni jadi video ni video yang okey sekali dengan gambar dengan audio yang telah pun saya baiki. Kita tengok video dulu. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk cikgu-cikgu, ini adalah kelas 3 Zamrud. Okey, ini tuan-tuan bapa yang telah pun tengok video saya pada sebelum ini. Ini telah pun saya betulkan. Ini adalah satu kesilapan teknikal, telah pun saya betulkan balik pada hari pertama pembukaan tu, setelah melihat SOP yang digariskan oleh pihak sekolah dan daripada kementerian juga. Maka sebelah sini anak panah masuk, dan sebelah sini anak panah sini masuk sini, dan sini masuk ke sana lah. Jadi sana ini sudah pun dibuang sana, dan belakang itu telah masuk itu. Jadi begitu dia punya ini adalah kelas yang sudah pun 2 minggu. Dalam masa 2 minggu saya ambil untuk siapkan pencarakan sosial sengaja. Jadi saya mengambil masa 2 minggu lah. Pada hari pertama saya bersihkan, saya sendiri membersihkan lantai-lantai di kelas saya daripada habuk. 3 bulan maklum sajalah. Jadi saya membersihkan, mop saya sendiri, saya juga mop lantai ni supaya bersih, dan sekali lagi di mop di bawah sekolah dengan klorok. Jadi beberapa kali telah di mop, saya pun beberapa kali mop sehingga hitam sebanyak 3 bulan mop saya. Jadi saya cuci bersihkan mop, jadi air baju jadi hitam. Jadi betapa kotornya kelas jika kita tinggal macam itu lama. Jadi setelah pun dibersihkan, telah saya mop dan pihak sekolah mop. Jadi 2-3 kali di mop beberapa hari, cuci lantai, tingkap daripada habuk. 3-4 hari saya cuci tingkap sikit-sikit, sebab tingkap pun dah lama sebelah sini ya. Jadi seminggu juga membersihkan kelas ini, membersihkan daripada habuk-habuk kelas, cerminnya, lantainya, dindingnya lagi lah kurang. Saya letakkan tip kuning hitam supaya murid-murid kelas saya lebih faham, memandangkan mereka adalah murid-murid tahap 1 sekolah rendah tahun 3. Jadi murid-murid tahun 3 ni mungkin mereka tidak faham bagaimana situasi yang sepatutnya mereka ikut dalam kelas. Jadi saya cuba membantu anak murid saya. Lah, supaya mereka duduk di tempat duduk mereka, duduk diam-diam. Ini adalah kelas saya, kelas 3 Zamrud, yang beberapa hari lah saya buat setelah dicat tengok kawasan ini sudah pun dicat Kalau tidak penuh dengan tapak kasut murid. Sekarang ini saya sudah pun cat hijau. Kebetulan kelas saya adalah kelas Zamrud, jadi warna hijau lah. Meja-meja pun warna hijau. Jadi inilah keadaan keseluruhan kelas saya lah, dengan anak panah, supaya murid saya tahu pergerakan
Berkaitan sekolah saya kelas tahun 3 daripada pintu belakang lah, tapi jadi pintu depan sebab pergerakan mereka masuk di sini lah. Anak panah ke arah tepi. Ya, ada lorong-lorong yang telah pun saya buat. Setelah murid saya masuk ke dalam kelas, mereka akan pergi lorong pertama, ke lorong kedua, dan bergerak murid lorong ketiga. Ini sudah lorong-lorong ni telah pun saya betulkan. Dia masih lagi lorong pertama, lorong kedua, ketiga masih lagi diguna pakai. Cuma anak panah ni jadi satu masuk, satu keluar, satu masuk. Jadi begitulah. Sudah pun dibetulkan pada 22 Julai yang lalu lah. Alhamdulillah murid-murid dapat mengikuti SOP dan berjalan lancar, dan murid sangat gembira dengan kelas mereka yang sangat cantik, dan cikgu-cikgu yang masuk, ustazah yang masuk pun memuji. Mereka beritahu kata cikgu kelas ustazah kata kelas ni sangat cantik. Alhamdulillah. Dan lorong keempat mengikut SOP penjarakan 1 meter lah secara teratur, seorang demi seorang. Dan tuan-tuan perhatikan ada nama di sini untuk SOP, sebagai SOP lah, nama murid. Jadi mereka tidak boleh berkongsi tempat duduk lah. Berkongsi tempat duduk tidak boleh. Jadi kita bergerak ikut anak terus. Jadi murid-murid akan bergerak lah dan duduk tempat ikut nama mereka. Ini murid ni. Jadi setiap meja mereka ada nama. Jadi inilah setiap meja mereka. Tujuannya meletakkan tanda nama pada setiap meja mereka adalah supaya murid-murid tidak berpindah-pindah tempat. Murid-murid tahun 3 bayangkanlah, bukan murid sekolah menengah, bukan murid tahun 6, tahun 5. Jadi murid tahun 3 ni mereka tidak betul-betul faham SOP tu. Jadi untuk memudahkan mereka memahami, mengikuti SOP yang telah digariskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk sekolah, maka ni saya letakkan tip lah, tiap-tiap nama ni di atas meja supaya murid-murid dapat faham betapa pentingnya mereka berada di tempat duduk masing-masing. Saya pun kempen pada murid saya pada hari Rabu, Khamis, Jumaat, duduk diam-diam di tempat duduk kamu. Seperti mana sarana Perdana Menteri kita Tan Sri Muhyiddin Yassin pada masa sekarang, duduk diam-diam di rumah, tapi dalam kelas duduk diam-diam tempat duduk kamu. Itu lebih kurang saya punya slogan lah untuk kelas saya, dan diguna pakai juga untuk WhatsApp ke sekolah saya lah. Alhamdulillah, supaya ini seperti semangat majariah lah. Pada nama termasuk dengan nombor identiti murid lah, untuk nombor kedatangan. Yang ni kad kedatangan pada murid digantung dari mereka. Alhamdulillah mereka faham. Mereka membawa kad tu, mereka dikadungkan pada leher mereka sebagai satu disiplin lah. Betapa pentingnya mereka melakukan penjarakan sosial, SOP, peraturan sekolah, supaya nampak betul-betul betapa pentingnya sekolah mengambil perhatian berat tentang SOP COVID-19. Sebab murid-murid tahun 3 pun mereka pun cepat menangkap dan tidaklah bermain-main sangat. Jadi mereka faham. Pada hari Rabu lagi, sebab Khamis, Jumaat sekarang cuti, Alhamdulillah. Jadi saya buat audio dan hasilnya Alhamdulillah memuaskan lah. Dan tidak belas respon dari murid-murid kelas saya. Attendance, berdasarkan attendance aplikasi datang tu, jadi lebih kelas saya nampak. Contoh puan-puan mendengar budak sekolah sedang belajar, sebenarnya di bawah, aras bawah, iaitu prasekolah. Prasekolah berada di bawah kelas saya, di aras paling bawah. Di kelas saya aras paling tinggi, paling atas lah. Aras 1, aras 2, aras 3 lah begitu. Saya susun supaya lebih pergerakan budak-budak lebih terurus. Itulah cadangan saya lah untuk kelas. Untuk kelas saya, inilah idea yang cuba saya buat mengikut saranan Kerajaan Malaysia COVID-19. Dan meja-meja telah pun dengan kursi telah pun disusun mengikut penjarakan 1 meter melalui bahu ke bahu murid lah. Kursi anda kata bahu murid dalam jarak 1 meter lah.
Kelas ni ada agak padat juga, tapi masih lagi kekal dengan 1 meter melalui bahu ke bahu murid lah. Sengaja saya letakkan, ini tak wajib cikgu, ini sengaja saya letakkan apa, tip kuning hitam tak wajib, cuma inisiatif saya lah untuk bantu murid saya faham kenapa pentingnya mereka. Saya pun masa buat video ni baru saya habis selesai saya sempurnakan lah. Setelah semua sempurnakan meja, tip-tip tak letakkan habis, dah habis selesai saya tak ni semua SOP apa tu, tip-tip kuning hitam dengan tanda merah tadi, terus saya buat video pada hari tu juga. Jadi keadaan jadi itulah saya buat. Selepas habis saya lekatkan ni semua lah dengan ukuran pembaris panjangnya. Begitulah pengalaman yang tidak dapat dilupakan lah, pengalaman manis lah. Jaga diri mereka. Kalau murid-murid tahun 3 lah, faham lah tuan-tuan. Jadi murid tahun 3, untuk bantu mereka, kita kena sebagai cikgu, kita perlulah menunjukkan satu benda, bukti, benda objek yang mereka nampak dan mereka lihat. Itu yang cuba saya lakukan. Walaupun ini tidak wajib, tapi inilah idea yang cuba saya buat yang sebaik yang boleh lah. Pasal kelas saya yang sederhana ini, di sini saya sudah pun kita tinggal pergerakan. Dan ini pun saya letakkan level-level slide lah, kekalkan penjagaan kebersihan diri. Okey, yang ni kekalkan penjagaan kebersihan diri, membasuh tangan dengan betul menggunakan air sabun ni diaplikasikan pada waktu rehat murid pada hari Rabu, Khamis, Jumaat lepas. Dengan murid membasuh tangan dengan sabun dahulu, lepas tu dengan air, terutamanya dengan sabun ni pada selepas mereka makan. Mereka beratur mendengar penjagaan sosial. Telah pun saya buat tambahan garisan 1 meter supaya murid tahu jarak sosial mereka. Untuk mereka beratur, murid lelaki beratur dan membasuh tangan mereka sebelum makan dan selepas makan. Dan murid perempuan untuk mengelakkan distancing sosial, jadi social distancing, jadi murid perempuan tu 3-4 orang dibenarkan ke tandas juga dengan jarak sosial. SOP ke tandas yang telah digariskan oleh pihak sekolah lah. Bagaimana bersih tangan dengan alkohol ni pada pintu pagar pada waktu pagi setiap hari mereka datang ke sekolah, mereka memang disanitize dengan alkohol. Cuma tu rehat saja dengan air, basuh dengan tangan dengan air, dan sudah makan, sebelum makan mereka basuh tangan dengan air, sampai makan mereka guna sabun terutamanya lah makan. Seperti membasuh tangan dengan betul saat menggunakan sabun dan air atau bahan pembersih tangan berasal alkohol. Nanti di hadapan pintu ini akan dibuka, ada letakkan meja lah, ada meja, ada meja dengan meja ini digunakan pada waktu rehat, dikeluarkan, letakkan di luar begitu, dan letakkan satu tong air dengan air sabun, di sini sebotol air sabun pada waktu rehat supaya murid beratur dalam jaga sosial, bukan dalam kelas. Ni saya letak dalam kelas sebab masa ni sekolah belum lagi dibuka, iaitu 20-21 Julai. Ni video ni telah direkodkan sebelum sekolah dibuka. Sebab tu dengan suara pura sekolah kan. Murid tahun 1, tahun 2, tahun 3, 4 belum datang lagi. Jadi meja ni saya buat sementara, saya letak di sini dulu lah dalam kelas. Kemudian meja ini sementara tu letak dalam kelas dulu, dan meja ni kemudiannya pada hari Rabu lagi 22 Julai letakkan di luar dengan letakkan garisan jarakan sosial dengan tu air untuk membersihkan tangan ketika sebelum dan selepas makan pada waktu rehat. Air dengan sabun untuk mencuci tangan. Di bawah tu ada apa? Ada bukan dalam kelas lah, tapi di luar. Meja ni akan diubah ke luar. Itulah. Jadi berdasarkan sekarang ni lah. Jadi murid akan membersihkan tangan mereka dengan sabun lah di sini. Jadi murid akan beratur di luar kelas. Kita buka pintu tengok. Okay. Agak kecil.
Kasus